Okey, assalamualaikum guys. Saya Alisa Diana daripada Kaki Motor Cyber Jaya. Hari ni Lisa nak tunjuk kat korang kereta brand W205C Class. Okey guys, kereta ni ada problem dengan air suspension. Jom. Okey guys, Mercedes. Kita tengok eh. Air suspension dia fail guys. Kalau pakai original Amatic guys, harga dia RM10,000 memang tak lari guys. And then masalah ni akan datang balik tau guys. So bagi Lisa memang tak berbaloi lah kalau pakai original Amatic. Sebab tu Lisa suggest pakai Titan SP3 guys. Titan SP3 ada warranty 2 tahun guys. And then yang paling best, boleh serviceable guys. Titan SP3 adalah monotube design guys, dan dia adalah 30 step soft hard adjustable guys. So kalau korang pusing ke arah clockwise, dia akan ke arah hard, and kalau korang pusing ke arah anti clockwise guys, dia akan ke arah soft. And then dia ada bagi spring. Spring ni adalah untuk bahagian belakang, and then warranty dia adalah 2 tahun guys. Titan SP3 ni adalah serviceable, so dia ada bagi 2 sekali. Jom Lisa tunjuk kat korang cara diorang pasang Titan SP3 ni guys. Let's go. Alright gang, jom kita try to test drive dulu kereta ni. Baik tak baik gang? Owner kereta ni dia tak nak lowered sangat. So depan kita boleh lepas 2 jari. Kalau kat belakang pun boleh lepas 2 jari gang. Lepas pasang SP3 ni kan, comfort level makin increase. Cornering pun memang padu lah cerita dia. Kalau korang berminat, boleh PM link dekat bio gang. Okay, bye. Okay guys, siapa yang suka video ni, korang jangan lupa subscribe, like and share dulu. And then, siapa-siapa yang nak tengok next video, korang kena komen dulu, okay? Bye, assalamualaikum.